Seramai 17.02 juta daripada 32.7 juta rakyat Malaysia sudah dibanci menerusi Banci Penduduk dan Perumahan Malaysia 2020, Banci 2020 setakat Selasa. Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir Mahidin berkata menerusi Banci 2020, pihaknya yakin ia dapat diselesaikan akhir Jun ini berikutan kadar pembancian sudah mencapai 52.1%. Beliau berkata 7 negeri merekodkan bancian tertinggi melebihi 60%, iaitu wilayah Persekutuan Putrajaya sebanyak 101.1%, diikuti Johor 73.5%, Perlis 72.5%, Kelantan 70.6%, Melaka 66.2%, Perak 65.9% dan Terengganu 61.2%. Menurutnya, pihaknya berharap semua penduduk dapat memberi maklum balas dan kerjasama yang baik kepada Jabatan Perangkaan Malaysia sama ada banci melalui kaedah secara bersemuka atau atas talian. Beliau berkata demikian selepas hadir ke program Turun Padang Pesuruhjaya Banci 2020 bersama media di Kampung Seberang Takir, Kuala Nerus pada Rabu.